Assalamualaikum guys. Sekarang 4:59. Pukul 5 aku nak balik kerja. Aku akan lalu 3 roadblock guys. Not on the way balik Penang. Dari Perak ke Penang. Okay, jom. Sebelum tu kita buka lagu dulu. Bismillahirrahmanirrahim. One hour later. Okay.
Assalamualaikum. Balik kerja. Baik, terima kasih. Kau balik kuat. Tadi tiga roadblock. Satu mau masuk Kedah, lepas tu keluar Kedah pakai BKE, keluar masuk Penang. Tiga. Kita dah sampai Penang. Okay guys, jangan lupa subscribe, like sekali.